Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjukkan cara kita nak melegakan sakit tekak akibat daripada batuk. Okey, caranya ialah kita gunakan limau kasturi. Limau kasturi kita ambil sebiji. Contohnya saya ambil yang ni sebiji ya. Okey, saya ambil limau kasturi sebiji. Kemudian potong di bahagian atas. Potong bahagian atas. Okey, jadi macam ni. Kemudian kita ambil sedikit garam. Okey. Ambil sedikit garam, kita tabur atas ni. Kemudian kita perah. Kita perah ke dalam mulut. InsyaAllah rasa sakit tekak tu akan lega buat sementara. Dia tak lama juga tapi untuk jangka masa 1 jam 2 jam ni dia dapat bertahan kan. Kalau biasanya kalau kita sakit tekak kerana batuk ni, kita rasa amat sukar untuk kita bertahan. Tekak kita rasa gatal, rasa tak selesa ketika bekerja, ketika nak berbual. Jadi salah satu caranya ialah kita buat macam tadi . Okey.